Jones. Ekonomi bidangan ialah tak, ekonomi bidangan ialah kedua-duanya terbahagi kepada ekonomi bidangan dalaman ialah sekala tak ekonomi bidangan dalaman ialah Kolej Matrikulasi Perak terdapat sebuah gerai yang menjual roti canai dalam menjalankan perniagaannya bagi memenuhi permintaan pelajar di kolej ini. Hal ini telah menggalakkan perniagaan tersebut menjalankan pengkhususan dan pembahagian kerja dalam proses pengeluaran. Keuntungan meningkat. Lama kelamaan, tah ekonomi bidangan dalaman wujud apabila pekerja semakin bosan dengan pekerjaan mereka yang hanya berulang setiap hari.